Okay, hello, hello, hello. Assalamualaikum. Salam satu rumpun Malaysia, Indonesia, Singapore, Brunei dan seantero dunia. Okay, salam pacak, salam strike daripada saya. Okay, bertemu lagi kita dalam video terbaru. Okay, daripada seorang beginner dalam dunia memancing, seorang beginner dari dalam dunia YouTuber. Okay, so hari ini seperti biasa kita akan cuba strike. Kita akan cuba pacak apa-apa ikan. Okay, so hari ni sebenarnya saya tak ada idea saya nak pakai apa umpan. Kebetulan tadi singgah kedai bangla, ingat nak cari apa-apa boleh buat umpan. Lepas perut tak lapar, belasah beli roti. Nampak tak tu ban inti kelapa dan daily fresh. Okay, kita makan. Kita makan untuk kita. Kita test untuk umpan. Lepas tu saya beli backup untuk campur dengan ni santan serbuk, santan segera. Ini saja kita ada hari ni. Dedak tak ada, apa pun tak ada. Lupa nak beli tadi. Okay, tak apa. Terima kasih kepada yang sudi menonton. Jangan lupa, jangan lupa subscribe saya punya channel. Okay, tanda sokongan anda kepada saya, tanda kita satu hobi. Okay, alright. So, macam biasa, pantun sikit. Umpan buruk, umpan baru. Ini umpan baru lah. Baling kat lubuk, strike selalu. Okay, kita jumpa selepas ni. Stay tune. Jangan lupa subscribe guys. Ca-ca-ca. Barulah pacar. Alright. Okay kan, so sekarang kita akan cuba. Kita akan buat umpan roti bun, roti bun inti kelapa. Kita akan guna sikit je. Kita akan guna dalam 4 je. Dia ada 6. Dia ada 6 ni. 1, 2. Ada 6. Kita guna 4 sajalah. Kita cuba mancing kejap aja. 2 ni untuk kita bekal. Kongsi-kongsi dengan ikan. Okay. So roti bun ni kita hancurkan je. Hancurkan je. Hancurkan je. Hancur. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah hancur. Kalau lagi cantik kasih hancur lagi, lagi hancur, lagi halus lah, lagi cantik. So kita ada tadi backup punya serbuk segera, serbuk santan kelapa. Namanya santan segera lah. Okay, tuang saja. Dah tuang, gaul saja. Gaul tu sambil-sambil gaul, sambil-sambil lenyek lah. So sekarang dah siap lah. Jom kita tengok strike tak strike. Jom. Umpan baru, umpan baru, balik kat lubuk, strike selalu. Cak cak cak. Baru dah macam. Oh. Jumpa selepas ini. Okey, kita tengok insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ada hasil untuk hari ini. Okey, jom kita try.
Okay gengs, so tadi kita dah bancu. So macam ni lah ha. So dia punya ni macam ni sajalah. Yang dekat mata ni, ambil cubisan-cubisan yang besar sikit tu, kasih cangkuk saja dekat mata. So kepal ke kat spring, boleh kepal lah. So dia jadi macam ni lah, kurang macam ni. Yang dekat mata cangkuk aja, yang ketul-ketul. Okay, jom kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ada hasil. Semoga kita strike. Okay, stay tuned. Okay gang, so ini adalah strike kita pertama. Anak baung. Anak baung. Ingat lampam tadi, tengok roti ada lagi. Roti ni boleh pakai ni, tak ada masalah. Kalau dia tak tanggal daripada mata, dia boleh pakai. So ini anak baung, kecil saja. Kita release. Alright. Janji tak bangun, janji tak kumpau. Cak cak cak. Barulah pacar. Okay, kita release sini. Okay gengs, tadi baung kita lepas, sekarang kita lampam. Okay, so ni pun saiz anak-anak. Kita release jugalah. Kecil sangat, nanti dia besar baru dia cari balik kita jumpa insyaAllah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita release. Okay, jom kita try lagi. Okay gang, so ini adalah next strike kita. Okay, lampau. Jom strike lagi, jom kita cuba lagi. Ada rezeki dapat, tak ada rezeki tak dapat. Umpam baru, umpam buruk, umpam buruk, umpam baru, balik garam. Strike selalu, cak cak cak, mestilah baca. Okay gang, so sampai di sini saja dulu. Hari ini segan sikit nak buat video. Dah ada pemancing di sebelah kiri saya ada. Ini brother ni tuna teman saya sembang. Sebelah kanan saya pun ada. Okay, anda boleh nampak. So inilah view. Okay, so itu saja untuk persiapan untuk hari ini. Kita jumpa di lain video. Terima kasih kerana sudi menonton. And jangan lupa subscribe guys. Subscribe tu gratis. Okay, subscribe tanda sokongan anda kepada saya, tanda kita sama hobi. Okay, sehingga berjumpa lagi di lain video. Salam satu rukun Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Salam pacak, salam strike daripada saya. Seperti biasa, khidmat kita jangan lupa. Cak cak cak. Barulah pacak. Okay, bye bye.